Kena. Okey. Kena. Oh. Kuat dia tarik. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, ini hari aku stang turun kat pantai Siring Tidak beli kayak ni. Okey. Kita cuba tengoklah kat mana. Pertama, pulau besar. Stang elektrik. Okey, dengan kayak atas. Kayak fishing Melaka ramai geng ni. Kita cuba tengoklah sini lah, tengok macam mana. Air pun cantik. Tenang je. Try tengok macam ni. Okey, kita cuba. Okey, stay tune lah. Bye. Sekarang kita akan menuju ke spot cari umpan hidup lah. Loh, ramai kawan-kawan. Hebat. Okey. Depan tu pulau besar. Ini semua pencawang. Tak ada, belum lagi. Baru nak try. Ni ada buat nak kami sini. Ha? Ni. Ada? Lompat masuk mak. Wih, sampai melompat. Ha, masuk dalam ah. Nak. Boleh juga? Oh, tak ada bekas ni. Boleh. Ni. Saya ada bekas ada. Tak ada bekas. Oh. Okey. Tak bangkai, ambil bekas. Ada bekas je dah. Kata kau bang masuk ni ah. Oh, lagi senang. Nah, tu ada lagi mak dalam. Oh, ni tak pertamban ni? Tak, macam ikan bilis je.
Wah, tak payah polo. Dia masuk dah ni? Kita dah dapat umpan duk. Kita boleh try tengok pakai main bottom lah. Okay, dengan ramai kawan-kawan ni. Okay, trolling lah. Trolling tengok macam mana. Trolling juga macam mana. Kita main tepi sini. Hidup. Shit. Okay. Kita dah tengok. Wah, kerapu ah. Kerapu. Kerapu ha. Okey, kerapu selipar. Ha. Ha? Pakai umpan. Kerapu selipar kecil ah. Okey. Kita buka dah.
Kelapu selipar kecil lah. Aduh. Kecil ni. Lepas balik lah. Kecil lah. Boleh. Tak dalam lah sini ya. Dia landai ni. Tu tengok. Ha? Tiang tu ada orang polo. Ada. Tapi ada orang mancing ha. Dia malah nak kacau situ kan.
Ya. Kapus selipar lagi. Oh, rumah. Oh. Selipar lagi. Boleh tengok lah, tengok try. Tak ada rezeki. Okey. Nampak dah. Macam ramai sana ni. Ada baik ni kot. Ada dekat sana tengok. Dekat sana. Ada bang? Ada? Terkut. Oh, okey lah. Jari 2 ekor. Mak jig. Udang. Oh, ke udang. Sama warna kayak ah. Apa? Sama warna kayak. Boleh dengan orang sama? Tak dapat. Kapu ya, kecil ya, satu ah. Tadi Apollo ada dapat? Tak main. Oh. Dia ramai sangat itu. Ada orang mancing. Tadi ramai dia kumpul sini. Apa pakai sonar? Tak pakai. Diorang ada tu cikgu. Ha? Diorang ada cikgu. Oh. Mana ke lepas mana lah sana ujung ah? Mana ada orang. Kena. Okey. Tunggu. Oh. Buat. Kuat dia tarik. Oh, kena ekor. Apa? Kena ekor. Apa talang? Talang. Yes. Oh. Talang ah. Talang. Kena ekor ah. Okey.
Talang. Oh. Okey, talang ah. Okey, talang. Talang on. Naik ke belakang. Oh, baik ah. Oh. Terbaik. Ya. Baik. Belakang ekor. Oh. Talang. Sampai pekalan eh. Okey, selesai sudah ni hari. Tu ada lagi. Okey, alhamdulillah. Ni hari first time turun mata sirih ni, first time dapat ikan talang. Oh. Okeylah. Okey. Saya pun nak berehat lah. Jangan lupa subscribe saya punya channel terus keep fishing Okey, terima kasih. Assalamualaikum.